Selepas Realme C11, kini giliran Realme 12 perlu diperkenalkan di pasaran Malaysia. Kedua-duanya dilancarkan di bawah seri yang sama tetapi dengan titik fokus yang berbeza. Yang mana kita boleh tengok kali ini Realme lebih memfokuskan kepada keupayaan bateri yang besar. Ya, baterinya besar di sini iaitu 6000mAh. Menarik kan? Ya, menarik memang menarik sebab trend bateri 6000mAh ni seingat kami awal-awal dulu dipopularkan oleh Asus ROG Phone 2. Tapi hari demi hari berlalu masa pun demi masa berlalu, kita dapat lihat sejumlah lagi peranti lain turut mengikuti trend yang sama termasuklah Realme sendiri. Jadi hari ini kami berpeluang mencuba secara ringkas Realme C12 dan ini adalah video pandang pertama kami untuk peranti ini. Dekat sini kita boleh nampak Realme masih mengekalkan kemasan yang ringkas tapi dengan persembahan yang sedikit berbeza. Menurut Realme, panel belakang Realme C12 hadir dengan kemasan belakang yang dikenali sebagai geometric design. Rekaan yang digunakan di sini cukup menarik, cukup menawan kerana lebih minimalis. Lebih menariknya lagi di sini, ia juga tidak mudah kotor dengan kesan cap jari. Walaupun telefon ini menggunakan badan berasaskan polikarbonat, binaannya tetap dirasakan kukuh. Ditambah lagi dengan binaan yang sedikit lebar di sini, membuatkan kami rasa ia sangat selesa untuk dipegang. Menyentuh mengenai susun atur butang standard, semuanya dilihat direka dengan kedudukan yang mudah dicapai. Sisi kanan kita ada butang kuasa dan butang laras suara, kemudian slot SIM pula ditempatkan pada sisi kiri. Slot SIM ini menyokong sehingga 3 slot kad iaitu 2 SIM nano dan 1 microSD. Beralih ke bahagian bawah pula, kita dapat lihat Realme C12 mempunyai pembesar suara, port micro USB dan juga Realme dilihat masih mengekalkan bicu audio 3.5mm. Melihat pada paparan hadapannya, Realme C12 dibekalkan skrin seluas 6.5 inci dengan resolusi HD+. Dekat sini juga terdapatnya takut kecil yang menghiasi paparan hadapan telefon untuk meletakkan kamera swafoto tunggal sebesar 5MP. Sekilas pandang, skrin telefon ini adalah menarik. Kualiti skrinnya boleh dikatakan agak baik dan mampu memberikan paparan memuaskan untuk sebuah peranti mampu milik. Kalau kita perhatikan juga, skrin yang ditawarkan di sini cukup terang dan bersesuaian untuk penggunaan harian. Persembahan darjah pandang juga nampak baik tak kiralah anda menggunakannya untuk kegunaan sosial ataupun mungkin tontonan multimedia. Untuk perisian Realme C12 menggunakan antara muka Realme UI yang berasaskan Android 10 terkini. Contohnya dekat sini kita ada dark mode, kita juga ada focus mode, kita ada dual mode music share dan banyak lagi. Beralih ke prestasi Realme C12 menggunakan pemproses MediaTek Helio G35. Ha, ini adalah chip yang sama digunakan pada Realme C11 sebelum ini. Untuk review unit yang kami terima dipadankan dengan RAM sebesar 3GB dan storan 32GB. Tapi andai kata anda rasa tak cukup, ruangan ini boleh dikembangkan menerusi kad microSD sehingga had maksimum 256GB. Dalam cuba ringkas, pada awalnya telefon ini memang nampak beroperasi dengan baik. Proses kami membuka dan menutup aplikasi juga dilihat lancar. Pengalaman kami menatal juga terasa baik-baik saja. Untuk kamera kita dapat lihat dekat sini, Realme C3 menggunakan tetapan 3 kamera di belakang dengan gabungan lensa 13MP utama, 2MP lensa hitam putih dan juga 2MP lensa makro. Kalau anda jenis yang suka bergambar dengan gaya berbeza, dekat sini terdapat juga sejumlah fungsi lain yang boleh dipilih untuk jadikan hasil gambar anda lebih baik. Contohnya kita ada HDR, kita juga ada Night Mode, Portrait Mode, ultra makro dan banyak lagi. Semua fungsi ini anda boleh akses dengan mudah tanpa sebarang masalah. Untuk video, rakaman tertinggi adalah Full HD pada kadar 30 frame per second. Beralih pada bateri pula, kami boleh kata ini adalah berita baik untuk anda semua. Sebabnya di awal video, kami kata ia memfokuskan kepada keupayaan bateri. Sebab baterinya di sini adalah besar 6000 mAh. Cuma sedikit kecewa di sini Realme C12 masih menggunakan port micro USB untuk pengecasan. Tapi untuk peranti dengan harga yang macam ni, kita mungkin tak boleh nak mengharapkan sesuatu yang lebih sebab mesti akan ada sesetengah bahagian yang terpaksa dikorbankan untuk mengekalkan julat harga yang macam ni. Seperti biasa, mesti diingatkan ini adalah video pandang pertama secara ringkas. Oleh itu masih banyak prestasi dan juga keupayaan pada peranti ini yang belum sempat kami uji. Kami akan mengujinya dengan lebih lanjut pada ulasan akan datang. Dan ketika video ini dirakam, harga jualan rasmi masih belum diumumkan. Untuk ketahui lebih lanjut mengenainya, kekal bersama kami di amans.my. Baiklah, sekian sahaja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe. Bertemu lagi kita di video akan datang. Lah.